kami dari Sekolah Kebangsaan Sungai Petani akan menunjukkan simpulan dan ikatan. Yang pertama, ikatan buku sila. Menyambung dua tali yang sama saiz, mengikat pembalut segitiga semasa pertolongan cemas. Teknik. Letakkan hujung A dan B di atas satu sama lain. Memasukkan hujung A di bawah B. Kemudian, lakukan ikatan yang sama dengan memasukkan B di bawah. Inilah ikatan buku sila. Yang kedua, tindih kasih. Fungsi membuat tanjur yang tidak boleh menjerut. Menyelamat orang dengan memasukkan tanjur itu keliling badan mangsa. Gunakan ikatan dengan membentuk satu bulatan. Kemudian memasukkan ujung tali ke dalam bulatan. Masukkan ujung tali ke bawah tali dan masukkan kembali ke dalam bulatan. Simpul manuk digunakan untuk mengikat benda yang licin seperti kayu.